Baik, bagi kami di RTM, Allahyarham Farid Ismail Emir akan terus diingati sebagai penyiar contoh dan rakan sekerja yang tidak pernah loke ilmu. Ya, tanpa mengira usia, Allahyarham sentiasa menjadi sumber rujukan penyampai-penyampai muda yang menjadikan beliau guru dan idola dalam industri penyiaran tanah air. Dan saya sudah kenal dia hampir 30 tahun lah. Dan ini merupakan satu, bukan saja satu kehilangan kepada RTM, tapi secara peribadilah sebagai seorang rakan seperjuangan, a good friend, teman saya sepanjang era dia di RTM sehinggalah sekarang. Dan saya pun terkejut bila dia beritahu saya lebih setahun yang lebih lah, tahun lepas lah. Dia beritahu yang dia ada masalah kesihatan yang seperti ini. Saya tak boleh kata apa bagaimana perasaan saya bila kita hilang seseorang yang begitu rapat, begitu, dia seorang teman yang rapat dan banyak kami share lah. Dan kami sama-sama menyampaikan berita dunia selama beberapa tahun sehinggalah Pak Ngah menamatkan kerjanya di RTM. Dan sepanjang pengenalan saya dengan arwah Pak Ngah ni, beliau ni memang seorang yang humble, sangat rendah diri. Orang yang kuat membaca, suka membaca. Dia ada je tips-tips lah, ada je pelajaran-pelajaran baru yang dia kongsi dengan kami. Macam-macam tips. Bila Hani Muhli WhatsApp kata Allahyarham Farid dah tak ada, ataupun Pak Ngah dah tak ada, Saya tergamam. Tak tahu nak cakap apa. Sebab apa? Sebab Allahyarham bagi saya adalah cikgu di Big Berita selain Datuk Haji Singhalan. Jadi pemergian ini sangat terkesan. Saya dan keluarga sangat terkesan. Kenapa saya kata sangat terkesan? Allahyarham seorang yang tak kena kut ilmu. Kalau dia nak tegur pun secara santai, tapi terkesan sampai teguran itu. My deepest condolences to Pak Ngah's family for your loss. Pak Ngah was already a senior veteran news presenter when I joined RTM 15 years ago. And he was very free with giving me tips on and the proper techniques of being a proper news presenter, and I'm very, very grateful for that. His passion was words, languages, and we shared a lot of banter on the English language and also bahasa. Pak Ngah, Allahyarham Farid ini lebih daripada seorang guru sebenarnya. Beliau ialah kekanda kepada kami semua yang saban hari sejak daripada hari pertama kami masih naif dalam bidang penyiaran sehinggalah selepas beliau bersara daripada penyampaian berita pada 2016 pun, beliau tidak henti-henti memberikan nasihat, terus memberikan bimbingan, memberikan kata-kata semangat, dan beliaulah tempat kami meluahkan segala kesulitan, masalah, dan beliau adalah orang pertama yang akan membantu kami. Sebagai anak didik Allahyarham dalam penyampaian berita, pastinya kemergian Allahyarham memberi kesan yang cukup mendalam buat kami berdua. Namun apa sahaja yang ditunjuk ajar kepada kami, insya-Allah akan kami aplikasi dalam kejaya harian dan akan kami kenang sehingga ke akhir hayat. Buat seluruh anggota keluarga Allahyarham, takziah daripada kami. Buat seluruh peminat setia berita RTM, ingatlah kata-kata ini. Renung-renung dan fikir-fikirkanlah.